Astagfirullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'hdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina wa habibina al-mustafa muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Alhamdulillah, yang mulia Tok Imam kita, Tok Bilal, Tok Kotik dan ahli masjid yang dikasihi sekalian, saya Ustaz Ramadan. Habis di Islahiyah jihad berung kakak sikit, berjurung kakak. Lepas habis di kuliah Serong. Saya bisa mari dah dulu ketika duduk tahun 4 di Serong dulu mari ingat atau setarik sini. Lepas tu learning duduk mengajar di menara, umah duduk resah. Aku tak aruh sikit. Betul, golek ke duk tebah lah, ngajar tak ada mengajar mana, ngajar duk mengajar pemuda lah pe itulah. Deh. Alhamdulillah malam ni Allah Taala jemput boleh mari sini, boleh mari jumpa dengan pok kita ahli kampung sini. Hidup kita atas dunia ni learning ni, kalau kita tengok besar-besar learning, kalau tebah saya biasa tengok bola dunia loning ni. Bola dunia tahun ni ni bukan seperti mana bola dunia tahun-tahun dulu lah. Bola dunia tahun ni masuk Islam dah ni ramai. Orang boleh kenal Islam hari ni, orang mai wipung semua, tak ada payah cari malaikat. Kalau Islam sama Islam kita wahji di Mekah, wukuf di padang Arafah. Tapi hak dunia wipung ratus-ratus ribu mari hari ni, tak kira hitam, tak kira putih, tak kira gapo mari duduk tempat tu lah hari ni. Walaupun masa dia tu gapo dia gi cia bola, luar daripada cia bola tu, oh hak ni pendakwah-pendakwah kota ni, ingat molek kota learning ni kota saja negeri Arab yang jaga hukum Islam dan akad Syiah Islam di situ. Di hari ni kalau tanya orang Syiah kok nipung kok mana, orang Syiah kok nipung hingga lagi, orang Syiah kok lain-lain, ya tak tahu mana kata Islam ni arak, tak boleh makan, tak boleh zina, ya tak tahu. Apabila mari bola dunia, ya boleh tahu ha Islam balah ni. Islam tak boleh minum arak. Kenapa tu dakwah dah? Dakwah orang semua dunia boleh tahu dengan bola. Semua orang pakai comti kata belaka, bukan comti kata, comti Islam. Reno Islam susah reno gini. Orang pergi di negeri kata semua ia rasa selamat apabila masuk di negeri kota. Tapi orang yang tak berhati, tak berhati situ, terutama negeri Amerika, negeri Angkrik, negeri mana ni, fok ni ni nak tuduh Islam siapa dia ni nak buat putus hubungnya di antara kota dengan Angkrik. Tapi semua tu nari kata longtun di tempat dia belakang.
Dah tuk besar-besar di negeri Angkrik semua tu daripada Qatar, daripada mana-mana. Jadi kalau kira apa politik-politik dia apa tak rok kalau dia nak lawan dengan kota. Pak ni dak. Semua daripada pakai akid dera Palestin. Ha bukan bola main-main ni. Bola dakwah manusia pehel Islam. Pak yang paling budak-muda hari ni dak jadi menyakit hari ni dia panggil LGBT. Bukan nama barisan. Nama pehel nama barisan kayu bodak. Di hari ni negeri Syia kita apa ni ya ada tubik unik kata Tino boleh nikah dengan orang Tino, orang jatuh boleh nikah dengan orang jatuh. Mulai dulu kita nampak orang Tino Islam kita menikah dengan orang Tino Islam kita, na'udzubillah min zalik. Negeri unik dia bebas menyebabkan budak-budak hari ni terutama ustaz dia di sekolah ni boleh tahu kata benda ni fikrah lapis ni masuk dalam anak muda kita banyak. Sikit lagi 5 tahun sikit lagi orang tak orang Tino tak serah pada orang atas. Dia nak kepada Tino sama Tino dengan sebab semua sakun iktiraf. Negeri besar-besar Eropah ni semua dia iktiraf pen sakun. Tapi dia tak tahu kata sakun dia itulah nak klik pergi jadi jahiliyah semula. Klik pergi supaya Nabi Luq, klik pergi supaya apa, semua tu dihancur oleh Allah Ta'ala belaka. Oleh kerana manusia semua wak tak kena fitrah yang Allah Ta'ala jadi tina dengan jatuh hari ni dia nak ubah habis. Ning di sana yang duk berlaku hari ni dan situlah kita terima kasih kepada negeri kota. Jadi negeri yang negeri lain-lain sikit lagi dia tak serah Wisla jadi copak, Wisla jadi gapo. Tapi dunia kalau tahu ada dunia hakka gelon ni boleh kenal Islam, boleh tahu Islam, boleh tahu kata Islam malah ni, malah ni. Alhamdulillah kita nak dakwah tarah tu tak siapa hak kita ni. Nak dakwah orang main sijil pun tak erok, nak dakwah gapo pun tak erok. Ni ya dakwah dunia boleh tahu. Deh, ada benda-benda tak gapo tu tak apalah. Deh, cuma ya boleh namsenda Islam kepada semua dunia, bukan kata negeri kota, bukan negeri mana-mana saja dak. Satu lagi ibu bapa yang dikasihi sekalian, berita baru ni juga ada seorang Tok Cha, kalau kita tahu Tok Cha tak faham jijak Quran. Ada kita tengok, kalau tengok dalam Facebook dalam apa, Tok Cha ambil Quran mari jijak Quran. Kalau nampak dia buka dalam surah Muhammad, surah perai. Dah surah Muhammad ni surah perai. Dia duk royak atau Islam ni, tengok Islam boleh bunuh kafir, Islam boleh bunuh gapo ni. Dia tak mendalami menyebabkan dia tu Tok Cha yang suktum, Tok Cha yang gapo dia ni, dah fikrah-fikrah nak membunuh Islam. Tapi kalau kita tengok sini Tok Cha yang bodoh sikit. Orang kita cidik di segi ni. Apabila orang jijak Quran, Tok Cha jijak Quran, semua orang pakak tubik mari totang Tok Cha semua dah. Kita puasa rena wak gitu, rena wak gini. Yahudi lebih bijak daripada Tok Cha lagi. Yahudi dia tak mai balah ni. Dia mai balah ni. Kalau Yahudi nak ambil Quran le sijil kita, ambil Quran di mana-mana tempat pergi bakar. Nasyaya negeri Israel tak ada pada atas muka bumi ni. Semua Islam bakal wapi belaka. Orang Islam bakal wapi belaka. Tok Cha jijak Quran, orang Islam bakal wapi belaka. Yahudi dia cidik, dia tak mai balah ni. Dia pecum 50 tahun dulu. Wak balah mana? We umat Islam semua ni tak kira muda, tak kira tua, jauh daripada Quran. Hok ni hok kita takut hari ni. Tok Cha jijak Quran tak apa, kita boleh popong kita gapo. Hok yang waqala ar-rasul ya rabbi inna qaumit takhazu hadzal qur'ana mahjura. Hijrah daripada Quran. Oh, hok kita selamat hari ni. Setiap minggu ada mengaji, ada majlis ilmi, ada mengaji Quran, ada mengaji hadis, ada mengaji fiqh, ada mengaji gapo. Banyak mano
Lah kampung kita, tepi kampung kita, mana-mana tempat mereka itu dah hijrah daripada Quran, salah satunya pengkan hak Yahudi. Pengkan Yahudi nak buat barang mana? Nak wei muda-mudi jauh daripada Quran. Apabila jauh daripada Quran, situlah berlaku zina. Apabila jauh daripada Quran, situlah berlaku bunuh. Apabila jauh daripada Quran, Islam tak akan benar. Apabila jauh daripada Quran, Islam lemah. Ya tahu. Benar ning ya Yahudi bukan tak tahu dengan sebab Nabi bina sahabat dengan Quran. Nabi bina dunia ni dengan Quran. Hari ini balas mana pusa ya we Quran jauh daripada buat-buat kita semua ni, itu orang panggil kata sambrek. Pengkan hak Yahudi sambrek hari ini. Nah, tak ada biar tu betul, tak ada biar khabar. Ustaz diri pun tak khabar. Hari ini tak baca Quran lagi, esok pun tak baca Quran juga, lusa pun tak baca Quran juga. Gi dengan galik. Mari banyak benda-benda dunia buat we kita tu jauh daripada Quran. Betul dengan hak Yahudi duk nak. Ibu bapa yang dikasihi sekalian, duk tengok buat kita hari ini, alhamdulillah. Kalau pia-pia nak mari ngaji lagi, kalau pia-pia nak mari majlis ilmi, nak mari sembahyang, walaupun umur dia sekarang ni 10 tahun dah, 70 tahun dah. Masa dulu Allah Ta'ala tak jepuk dia mai sijik kau, masa warung-warung dulu tu, kuasa warung dulu duk kok benar, pia ngorek duk benar lagi, pia isya duk kok basah, duk kok geram. Dah duk kok kedai ni pun duk kok mana-mana tempat masa dulu. Hari ni kita 60 tahun, hari ni kita 50 tahun. Tanda kata Tuhan saya kita dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kaya, "Idza aradallahu bi 'abdin khairan ista'malahu." Apabila Tuhan nak wi kebaikan kepada seorang fuita ni, nak wi kebaikan, apabila Tuhan nak wi kebaikan, Tuhan kasih kepada fuita ni, Tuhan nak ista'malahu. Gapo dia ista'malahu ni? Sahabat tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, faqila kaifa yastamiluhu ya Rasulullah. Gapo dia ya Rasulullah ista'malahu tu? Yuwaffiquhu li'amalin salih qabla al-maut. Kita tengok di papel kita ada, yuwaffiquhu li'amalin salih qabla al-maut. Hak ning tak ada rasuk yok dalam hidup kita. Dalam tu ya ada hidayah, dalam tu ya ada taufik. Hidayah-hidayah ni Tuhan tunjuk kita boleh Islam. Taufik-taufik ni kita tahu semayang apa dia Jumaat boleh 27, tapi kita semayang rumah. Orang tak dapat taufik daripada Allah. Tahu kata baca Quran satu huruf boleh 10, dia tak baca. Orang tak dapat taufik daripada Allah. Orang dapat taufik ngaji malam ni, tahu gapo satu ayat apa? Misal tahu atau fadilat baca Quran, dia klik dia baca Quran. Orang tu dapat taufik daripada Allah. Hak ning bukan taufik main-main dah. Dulu 30 tahun dulu dia tak rasa wadah perasung. Tak rasa tulung agama, tak rasa sedekah, tak rasa semaya, tak rasa baca Quran, tak rasa apa, tak ada langsung amalan baik dia. Belum dia nak mati 2 hari, 3 hari, seminggu, Tuhan buka hidayah dia, wasa nak mari mayat sijid. Banyak di antara orang-orang yang tua gapo dia semua tu, tapi kita ahli sijid ni jangan kata, oh ni tengok ni tua baru nak mari sijid. Dulu tak mari sijid. Mari kali dengar kita royak betul kelik tak mari bila-bila. Ini pahal orang duduk sijid ni
Buat kita pergi jauh daripada panha-panha belah tu. Orang mula nak jakoh mari sijik, mula nak jakoh mari majlis ilmi, ujian tu kong halus dah dia mari sijik. Kita pergi jauh daripada benda-benda lah tu. Ingat kata hadis ni, kalau kita dulu orang tak juruh kita orang gapo dia, ingatlah kepada hadis ni. Kata Tuhan sedang-sedang wi kebaikan kepada kita, Tuhan sedang-sedang kasih kita. Walaupun manusia tak kasih kita deh, tak ada anak cucu pun tak kasih kita, kita orang duk sijik ni tak ada gapo duit pun tak ada, gapo tak ada. Ingatlah bahwasanya kamu adalah orang yang yuwaffiquhu li'amalin salih. Wasa nak amalan soleh ni, ahli hadis royak atau banyak wasa nak tobat belum dia nak mati. Belum dia nak mati wasa nak tobat, belum dia nak mati wasa nak sedekah. Ada orang mati dengan tak sedekah juga-juga. Daya harta ya tak sedekah. Tapi ni wasa nak sedekah, belum dia nak mati kebong 10 rai tu wakah wi kepada tu. Tak apa. Ni dia masuk dalam hadis yuwaffiquhu li'amalin salih. Dah bukan kata dia nanti dia mati dulu daklah. Dah dulu dia tak biasa main maya, dulu dia tak biasa baca Quran langsung, dia wasu umur 40 50 wasa nak mengaji Quran gapo semua ni orang yang dapat taufik daripada Allah Subhanahu wa taala. Lepas daripada tu dia mati tu mati adalah mati husnul khatimah. Ingat baik-baik, umur kita banyak dah. Di hari ni orang pakat royak belaka tu orang tua saja duk sijik tak ada, werung-werung budak-budak tak ada. Tak usah duk kata apalah hari ni. Dah tak usah kata apalah, orang tua itulah orang yang Allah Taala kasih. Majlis ilmi, wasa nak mengaji, kadang-kadang umur duk tepi sijik dah apa? Dah Tuhan tak bagi taufik tak leh mari sijik, tak leh jakoh tu duk jauh sak tu, duk benar tu. Usaha dia mari sijik. Nak ya atau taufik Allah ni bukan benda mudah. Tuhan nak jepuk wi kepada seorang-seorang bukan mudah. Ada duit, ada gapo banyak dah apa, dia Tuhan tak jepuk mari sijik, dia tak akan mari sijik. Dia Tuhan tak jepuk dia baca Quran, dia tak baca Quran. Dia Tuhan tak jepuk dia suruh sedekah, ada duit banyak ni dia tak sedekah. Ni kita alhamdulillah hari ni dah taubat. Setiap hari kita kena taubat dan istighfar kepada Allah, istighfar. We hidup amalan soleh. Amalan soleh kena we hidup dan insya-Allah kita tak tahu nak mati bila. Dan semua ni tak ada pihak tahu kata nak mati bila. Dan tak ada pihak nak tahu, situlah yuwaffiquhu li'amalin soleh qablal maut. Qablal maut, belum daripada mati. Hidup kita dua perkara ya, kita nak ishkariman, hidup mulia, au mut syahidan ataupun mati syahid. Hidup tah dunia ni kita nak mula-mula hidup mulia. Bak kaya tak apa tak pi mulia. Yang kedua, au mut syahidan, mati syahid. Mati syahid kita kena minta sama. Walaupun kita tak mati dalam medan perang, walaupun kita tak mati gapo, kita niat nak mati syahid, mati tak katil pun kita mati syahid. Besar tak besar hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam royak kepada kita, ada seorang yang tubuh ragah jalan depan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fok sahabat semua pakak kecek rata, oh kalau dia ni giperai fi sabilillah pun lebih baik daripada dia duk pikul kayu getah, dia duk tak gi jihad fi sabilillah dia kerja. Nabi royak balas mana? Ibu bapak yang dikasihi sekalian, la taqulu hadza. Kita nampak orang ragah mari ikut depan kita ni, oh sayangnya budak ni pikul kayu tah, kalau gi kok nung gi perai gi apa pun tak apa. Nabi tak sempat kata balas tu, la taqulu hadza fa innahu, dan sesungguhnya in kana kharaja yas'a ala waladihi sigharan fahuwa fi sabilillah. Ya tubik pikul kayu getah naik bahawa dia
tubik pergi motong pagi, tubik pergi wak pikuk kerak, tubik pergi wak kerja gapo-gapo untuk nak jaga dia. Kana kharaja yas'a ala waladihi, dia tubik untuk nak jaga, nak wi duit kepada ayah dia, waladihi, nak wi duit duit kepada ma dia. Tubik gi pikul kayu retah, kerja gapo pun tak apalah. Dia tu gapo dia? Fahwa fi sabilillah. Ah, hok ni dak ni waladihi sigaran, wi kepada anak dia. Nah, dia tubik gi anak dia dok haloh lagi dok atas no, dok mangkat pat dok gapo lagi tu, dok kolahan uban, dok patum, dok gapo tu. Ya tu baik gi kerja kayu getah, kerja motong, kerja gapo semua ni, kita kerja baik tu, kerja benar, kerja gapo semua ni, we ingat kata hari ni kita tubik cari rezeki we kepada anak kita adalah seorang fahwa fi sabilillah, duk orang fi sabilillah pahala setiap minit galo gug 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 fi sabilillah, mati dalam galo, mati fi sabilillah, mati dalam motong kebong getah, mati fi sabilillah, mati dalam kutip kerak, kutip kerak kita lah, kutip kerak orang, kutip kerak orang, ada mati sabilillah juga deh, katok demo naik peta gapo semua tu untuk nak we rezeki kepada anak fahuwa fi sabilillah. Nabi royak atau dia pun masuk dalam fi sabilillah juga, tapi syarat dia belum tubik daripada umur, bukan tubik gi tak tahu gapo daklah. Bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah, baru jadi ibadat. Ingat molek nak tubik gi motong bagi esok, nak tubik gapo jangan lupa bismillah. Bismillah tawakkaltu ala Allah, nak tubik gi jadi tok nebel, jadi ceroboh, nak jaga, nak gapo semua tu, bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah. Gilah nak pergi mana-mana pun, nak pergi cari rezeki Allah Ta'ala, ingat molek kita duduk dalam fahuwa fi sabilillah. Yang kedua, wa in kana kharaja yas'a ala abawaihi, hok ni orang tak ada anak, tubik gi untuk ibu bapak dia, abawaihi syaikhaini, bapak yang tua roh kabiraini, fahuwa fi sabilillah juga. Saat ni tubik gi nak untuk nak sarah anak. Hak ni tubik nak sarah ibu bapa pula. Deh, nak we ikut tua kita, nak we gapo semua tu. Kita tubik kerja semua tu fahuwa fi sabilillah. Insya-Allah kita mudah-mudahan masuk dalam fi sabilillah, dalam kerja kita, dalam gapo kita. Itulah tak rugi kita kerja, tak nanti kata nanti kerja tu iman, nanti kerja jadi orang besar-besar daklah. Kerja orang motong, kerja orang benar, orang kerja gapo pun pahala besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita tu baik, wa in kana kharaja riyaan, kalau kita tu baik dengan riya deh, tu baik kerja kalau orang tino kan nak pergi tu baik kerja ke apa-apa pakai glamah penuh ni sekarang ni hoyak ni kerja aku ni kaya ni deh, tu baik gi riyaan, tu baik gi dengan keadaan riya. Eh, tubik keadaan riya ikutlah gapo dia buat we orang wasa atau yo no, oh, kau yo ni hebat yo gapo semua ni, wa tafakhuran fahuwa fi sabil syaitan, dia adalah jalan yang syaitan, tak leh apa ni, hak ni tak leh apa deh, hak ni jalan ni, jalan ni tak leh apa. Kita insyaallah mudah-mudahan kita we dapat jalan Allah Subhanahu wa taala, kerja kita kerjalah, kerja gapo pun deh, asalnya kerja halal semua deh jadi berkat belaka, kerja halal berkat belaka, makan kita, isteri kita berkat, anak kita berkat, gapo berkat, walaupun boleh tak banyak deh, walaupun boleh tak banyak tapi rezeki berkat. Habis tu ketenangnya bukan duk di harta, bukan duk di gapo dak. Ada seorang naik kereta besar, naik kereta bank, naik kereta gapo lalu kok benar mah kita ni. Buat contoh. Lalu kok benar, lalu kok benar ni. Tengok orang duk lalu benar, dua orang, tiga orang dengan anak dia. Deh, tengok ayah duk suap nasi kepada anak, isteri suap nasi kepada abang dia. Orang tak kereta ni tengok Allah. Sekenaknya orang duk lalu benar tu.
Orang duk lebenar pun tengok pula kepada orang duk tah kereta. Oh, jadi dia ni boleh naik kereta molek, kereta bing. Jadi semua tu dua-dua tu tak ada pihak sebenar. Hatu ya mikir, dah mikir. Ni mikir terima ni sebenar, ni mikir terima ni sebenar. Jadi tak tenang belaka dua-dua tu. Nah, hok nung tengok hok nung sene, hok tah kereta tengok hok bawah sene, hok ni tengok nung sene. Jadi ketenangan duk di hati, wasa cukup dengan apa yalah lah kita tenih. Wasa tak cukup sok mo, wasa serabut sok mo, wasa gitu sok mo tu berarti kata hati kita tak tenih. Dah hati tak tenih. Hari ni banyak orang yang dipenyakit hari ni. Ai panggil penyakit hazan, penyakit semsau. Sebab apa? Oh, kalau tengok fok-fok tina ni banyak benar. Fok atas kita tak kira gapo. Budak-budak kolah gini gapo semua banyak penyakit semsau dia panggil. Sebab itu Nabi suruh minta semua berjauh daripada gapo lemah dan daripada semsau ni. Deh, dia apa? Salah satunya dia hari ni sosial ni pun wak we punah juga. Kalau orang tina kan. Oh, abai ya jadi sign dengan abai hanu. Abai hanu tak biasa wagi ya. Abai hanu wagi jalan sokmo. Saya gi jalan sokmo abai ya. Abai ya tak biasa wagi ya jalan dia tengok legoh ni. Jadi tak ro jadi lemah, mikir banyak. Dah mikir banyak menyebabkan semsau banyak. Abai masa dulu tak ada mana orang penyakit ni. Penyakit lemah jiwa ni, lemah ni. Hari ni banyak benar sebab materi terosak ni wak we menyakit semsau timbul banyak hari ni siapa akan bunuh diri. Budak-budak sekolah ada tu baik dulu tujung turun budak sekolah ya cara budak sekolah dia cara gawe cara gapo cara dia budak-budak buku orang tua pun ya cara orang tua pula dah rasa tak tenang hati tak tenang semua tu buku hati rasa tak cukup. Oh, hari ni deh wasa tak cukup kot tu tak cukup kot ni ya jadi belaka deh ya jadi belaka habis tu hari ni wak balah mana we wasa cukup we hati kita tenang kalau hati tak tenang so ya wagai habis punah mikir kot tu mikir kot ni mikir balah kalau dah pecah deh pecah jadi gagal riuh jadi tak tahu apa itulah bapa yang dikasihi sekalian itulah dunia yang dok berlaku hari ni deh ustaz tak tahu nak kecek tajuk gapo juga tapi nak we gambar luah-luah kata dunia hari ini balas tu dan we semangat kepada fo'ita yang ahli kija ni dah kata kita ni setiap minit setiap getik kita ni fi sabilillah dan jangan tinggallah mengaji majlis ilmi ni kita duk mengaji majlis ilmi ni setiap minit Tuhan duk apa dosa kita dan kalau kita orang baru-baru orang peleng-peleng mari jalan kau tu dah semua nama kita ni diakat oleh malaikat Allah Ta'ala sebut nama fo'ita semua di atas langit ni masa-masa Allah ni. Ada seorang peleng mari jalan dalam hadis Nabi SAW raya. Jalan mari ya nampak orang ramai sini. Ya cak mutu, ya masuk duk. Duk kok gerai, duk kok tangga pun tak apa. Dah. Allah Ta'ala tanya malaikat kata, kamu gimana? Ya kata mari majlis ilmi di gelar ni. Nampak pihak atik. Oh, nampak ramai ni. Duk ada sijik ni. Botu pia lagi. Malaikat ya ada seorang yang paling jereh buat mutu mari tak ada nak masuk li tak ada dia nak masuk kali. Cuma nampak orang ramai duk mengaji ya masuk juga duk dengar situ. Allah Taala royak kepada malaikat mu apung dosa ya semua. Hei malaikat ni hadis sahih. Dah mu apung dosa ya semua malaikat. Dah. Orang peleng nak main mengaji tak tahu kok mana. Fok itu hok main mengaji dengan niat ikhlas dengan gapo ni tak kena royak dah lah. Eh tak kena royak dah lah. Boleh sayak malaikat duk lindung lagi, boleh pahala lagi, boleh apa dosa lagi. Nama-nama kita semua ni di langit kenal. Eh nama kita semua ni di langit kenal hari ni. Eh betul. Malam ni insya-Allah satu doa belum pada kita nak tidur itu tak main bagi saya. Cukup dah tahu dah apa. Jadi kita duk tengok banyak orang mati bila tidur, mati bila gapo dah. Di hari ni banyak benar dan itu satu doa yang Nabi SAW baca pada belum dia nak tidur. Dah doa lah. Jangan lupa belum tidur ni ya banyak-banyak kara wirid dia. Di hari ni tidur mudah menang kita. Tidur kalau orang ada terosak, mai terosak tak ya tidur dengan terosak.
Dah, lepas tu orang mati dengan tidur banyak. Dah, orang mati dengan tidur banyak. Cukup tak? Tak apalah, tak cukup pun dah. Dah, satu doa. Kalau kita tengok Islam ni semua sakut dengan akhirat belaka. Sakut dunia akhirat, dunia akhirat lalu dah. Tidur kita pun sakut akhirat. Mayat kita saat ni pun sakut akhirat. Makan nasi pun sakut akhirat. Bangun tidur pun sakut akhirat. Kalau kita kira mudah-mudah sakut akhirat belaka. Dah, kita nak lari tak lepas, akhirat nak lari tak lepas. Hari ni doa belum tidur nak we jauh daripada api neraka. Doa belum tidur nak we kita jauh daripada api neraka. Kalau kita dah amal dah alhamdulillah lah. Deh, kalau kita tak amal gitu boleh ambil malam lah insya-Allah deh. Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana idza nama wada'a yadahu yumna. Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila dia nak tidur ni dia ambil tangan ni. Tak di pipi dia. Nah. Betul? Dia baca apa? Allahumma qini azabaka yawma tab'atsu ibadak. Doa ni ulama kata api hadis tak kuat mana doa wirid lepas sembahyang ada juga dalam doa ni. Tapi hak hadis riwayat yang sahih, riwayat yang gagah, Nabi baca belum tidur. Jadi tidur pun ingat pada hari akhirat, ingat pada azab Allah Subhanahu wa taala. Allahumma qini azabaka yawma tab'atsu ibadak. Kalau kita tak ingat tepat waktu kita nak tidur tu, tapi mudah ya. Semua doa hak Nabi ajar ni tak ada panggil. Dah mudah doa Nabi Hajar ni mudah benar. Kalau tengok tak ada doa panjang 2 3 keping hak Nabi Hajar tak ada. Hadis pun serupa tu juga, hadis pun pandak-pandak. Nak wui kita mudah faham. Ni nak wui kita mudah faham. Allahumma qini azabaka yawma tab'atsu ibadak. Kita kena minta. Kita kalau orang-orang tua-tua ni dah kita umur banyak ni kok tu email ke kok pia ke tu email ada dak doa satu doa nak we kami ni jaya ya kena balas tu kita ni bukan kata sekadar nanti orang baik mengajar saja dak kita ada ustaz le sejik kita kita ada pia banyak le sejik kita ni ustaz tolong hajarlah satu doa kepada kami doa nak we ni nak we kami sehat ni gapo dia ustaz ya hajar satu doa kena minta dah nampak orang-orang orang-orang mengajar pia-pia-pia apa semua ni dalam kampung kita, kita minta, terang minta dia. Doa penting dalam hidup kita. Doa penting. Tak ada nak ukar masalah hidup apa semua ni dengan doa. Dan dengan orang lain tak boleh nak ukar masalah hidup kita. Dan berdoa lah kepada Allah. Mengapa we ingat kalau kita nak berdoa we jauh daripada azab Tuhan di hari akhirat esok. Dan azab Tuhan ni tak ada dah. Dah azab Tuhan ni tak ada dah hari akhirat esok. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannata faqad faz. Kalau pia jauh daripada neraka, jauh daripada azab Tuhan, orang tu lah jaya di hari akhirat esok. Hari ni kita tak jaya lagi hari ni ni. Dah kita tak jaya lagi. Hari mana kita jaya? Hari yang Tuhan jauh kita daripada azab neraka dia. Habis tu doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Kalau kita tengok doa-doa ni tak padai kata jauh daripada api neraka saja dak, jauh daripada azab api neraka juga. Ya, jauh daripada azab api neraka. Doa ni hajar anak kita, dah hajar anak kita pun kita kena hajar. Dah bukan kata dia nak reti, dia nak ambil ke mahkamah, dia nak ambil ke mana daklah. Hak kita tahu dah, hak kita gapo ni kita boleh jadi tok guru kepada anak kita. Terutama kita duk main ngaji sokmo ni. Setiap minggu anak kita tak mari, anak hok mari, alhamdulillah anak hok tak mari ni. Dah hei anak ngapa hok ni ni? Pak abah nak wi puluh kau. Tak apa dah. Budak.
Ya, dia baca Allah makin ni, kita hajar ya Allah makin ni azab bakal yang mata pasal ibadah. Dia ingat apa? Kita wih dia pula kok. Sekali depan pula kita boleh doa baru-baru pula. Wih mengapa pula? Eh, puluh kok kena-kena kita kena wih dah dia. Deh, tapi nak wih dia balah mana wih boleh labur. Deh, nak harap kalah saja. Kalah pun dia nak hajar banyak. Gapo payah. Deh, boleh doa molek-molek. Nah, doa molek-molek, gapo molek-molek haja. Cayalah. Kata satu hari dia mek boleh pakai pedah. Hari ni kita dok doa dengan sebab doa orang cikgu-cikgu dok haja tarikat. Sampai hari ni kita boleh doa dengan sebab ustaz-ustaz dok mengajar di sekolah dulu ya. Kalau kita tak mengaji dulu, kalau kita tak mengaji tarikat dulu, tak mengaji sekolah dulu, hari ni tak tahu nak doa gapo kepada Allah. Nah, habis tu anak kita perlu benar kita haja. Amal kita duk main ngaji sok modah ni deh. Allah makini azabaka yang matab asuk ibadat. Rabbana Rabbana innana amanna. Hajar lagi doa kepada dia. Terutama doa dalam doa mustajab ni. Doa hak pandak-pandak. Kita boleh hajar dia. Deh, kita boleh hajar. Cara jaga anak kita. Deh, terutama doa Rabbi Fili ni. Kena widuk dalam hati dia. Rabbi Fili wali walidayya warhamhuma kama rabbayani sagira. Cukup dah. Kalau anak kita hari ni dia pandai doa ni cukup dah. Kalau dia tak pandai doa ni maka azab lah kita duduk dalam kubur. Na'udzubillah min zalik. Hatta dia nak mengaji gapo tak apa, tapi jangan dia lupa doa ketika mana kita mati. Apabila kita mati duduk dalam kubur, malaikat nak wi darajat darajat nak, malaikat nak wi darajat kepada kita saat-saat mana kita duduk dalam kubur tu, malaikat nak wi darajat. Nah, nak jauh kita daripada azab kubur, nak gapo kita, nak wi kita duk selamat dalam kubur. Kita tanya, mari mana ni malaikat? Malaikat royak kata, ini adalah istighfar anak mung duk tah dunia tu. Bistighfar nah, waladika motu soal lagi ada soal lagi ketika duk dalam syurga, kita nak boleh darajat juga. Nah, darajat darajat mai mana ni? Malaikat oyak darajat mai daripada istighfar anak kamu. Deh, anak perlu benar hari ni, terutama pada masa-masa learning ni, masa yang penuh dengan tak tahu gapo lah, dadah-dadah lagi. Satu lagi kalau pok mengaji ni, learning ni agama yang tiga, learning ni agama yang pertama agama Kristian. Pok banyak. Yang kedua Islam, yang ketiga kita tahu dah agama gapo hari ni. Agama Yahudi ataupun agama apa? Buddha. Yang tiga hari ni orang tak ada agama. Ha, hok ni hok takut. Sikit lagi akan masuk dalam tiga wilayah kita. Hari ni pun acan-acan mahalai doktor-doktor pun tak ada agama dah. Tanya je semua tokong dah ada. Tak cau mi mai mi. Sawan mi mai. Hidup dah dunia buat baik ya, ya dah buat baik. Sikit lagi pok yo main goyak. Kubur buat apa? Pakai kubur buat apa ni? Ha? Nak sesat? Kumpa kum tamai ni. Oh, yung dia arai lo nak arai nak. Lama tamai lama. Yu bolo ni ko ke? Tamdi tamdi. Dah ni. Okay, I teach you nak hajar. Agama naik dulu lah. Duk nombor tiga dunia hari ni orang tak ada agama. Tak ada, ไม่มีพระเจ้าไม่มีศาสดาไม่มีสวรรค์ไม่มีผลตอบแทนไม่มีนรกฮิดุกตาดุนยานี่ว่าบายฮับบิฮับบิฟิกรอห์นี่อาการซับปะถ้าเราคิดต่อขวักอากามูกับ anak-anak cucu kita นะชัยมาเก็บฮิ้นนี่พอพูนห์มันเยอะหรอถ้าเราคิดต่อเต็งก์ดัลเลสโซเชียลดัลเลสเฟซบุ๊กดัลเลสกับพอบุดอกบุดอกอาดาฟิกรอห์ยังแปลกdeh budak-budak Islam kita diri pototan Islam apa semua orang nak Islam gini yang mikir pelak-pelak marilah kau gini deh yang mikir pelak-pelak sebab fikrah-fikrah yang Eropa fikrah-fikrah yang orang nak munahkan akidah deh betulah akidah pun sangat penting juga dalam hidup anak-anak muda kita deh kalau akidah gonye habis tunye gonye so gonye habis ikut demo sepak ikut demo gapo ikut demo heret heret kau ni gigok ni heret kau ni gigok ni heret kau ni gigok ni
Itulah kalau tadika lah boleh buat. Tapi kita tak boleh harap mana dia hari ni. Dah kita kena harap pada diri kita. Dah apabila ada masa mengajarlah anak kita, mengajarlah sikit-sikit hak kita ada ilmu. Bukan kata kita tak ada gapo langsung. Tak, kita ni main ngaji ni boleh dah. Sikit-sikit boleh gapo, boleh royak sikit-sikit, boleh royak. Orang tua saya mengajar saya tak kereta, ya tak ada jadi ustaz, ya tak ada jadi gapo. Tapi cuma tak kereta, naik apabila naik kereta boleh ya royak so. Royak kelak. Dah, mudah-mudahan selamat kita daripada dunia yang begitunya fitnah akhir zaman learning. Dah, jangan lupa doa ni. Allahumma kini azabaka yawma tab'atsu ibadah. Tak di pipi waktu tidak tidur dah. Waktu baca wirid lain lagilah. Bismillahirrahmanirrahim ahya wa amutu ataupun doa ni doa belakang sub tak apa dah. Belakang sub tidur dengan doa ni. Dah, ayat kursi setan tak karu. Dah, ayat kursi setan tak karu. Apa tu doa tiga kul gapo semua ni ada banyak wirid-wirid kalau kita mengaji wirid-wirid apa belum tidur ni lah. Apa tu ayat kursi dia sangat besar lagi lepas sembahyang ni pun jangan lupalah raduh tara mana pun kena baca ayat kursi. Sebab ayat kursi lepas sembahyang dia baca lepas sembahyang semua ni tak ada gapo nak halal dia malaikat dia nak dapat syurga Allah. Ya, was nak raduh tara mana nak pergi mana pun nak pergi dah. Jangan lupa ayat kursi. Astagfirullah. Allah la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lek malam pun belum tidur pun jangan lupa. Ya, belum tidur pun jangan lupa ayat kursi. Dah, buat tu doa-doa yang hak Nabi hajar, wirid-wirid hak Nabi hajar. Mudah-mudahan kita selamat. Ya, tak ada poli nak selamat dunia dan nak selamat akhirat. Nak selamat dunia dan selamat akhirat. Hari ni kuasa sekadar ni lah. InsyaAllah ada masa pula kita boleh main jumpa pula. Dah. Allahumma kini azabaka yawma tab'asu ibadah. Rabbana innana amanna faghfir lana zunubana waqina azabanna. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.